ialah istilah kuburi bermaksud pemuja fahami benar-benar arti kuburi pemuja ataupun memuja penyembah ataupun menyembah atau penyeru yang ini menyeru orang yang di dalam kubur yakni mayat di dalam kubur itu diseru dipuja disembah tidak semestinya sembah itu datang ke kubur kemudian sujud kepada kubur bukan itu itu satu di antaranya tapi sekarang sudah berlaku di kuliah yang lalu sebelum Ramadan <coughs> anda lihatkan kepada antum di sini ada sepasang suami isteri semayang menghadap kubur Habib Noh sedang baca tahiyat tu depan suami belakang isteri depannya kubur Habib Noh kalau so, ditanya Antani ni mazhabnya apa Dia akan katakan Syafi'i Kalau kita katakan ini tak boleh ha, Ini wahabi Sedangkan Imam Syafi'i melarang Kita akan buktikan dengan dalil-dalil yang banyak di dalam kitab ini Jadi kuburi memuliakan kubur Dan saya baca di akhbar Itu di berita harian Tak tahu di Singapura Tak sama dengan Malaysia Saya tidak tahu Ataupun saya dapat berita ni daripada berita harian Singapura Apabila cucunya Abdul Qadir Al-Jailani cucu atau cucin Begitulah. Silap saya betul dah. Cucin datang ke Singapura. Dia sembahyang di mana di antaranya selain Masjid Ba'alui dia sembahyang di makamnya Habib No. Dalam akhbar itu mengatakan di makam lebih penuh daripada di masjid. Di dalam kawasan makam tu lebih penuh sembahyangnya daripada di masjid. Kenapa sembahyang di makam lebih penuh daripada masjid? Kerana memuliakan orang mati. Dan kita lihat ya Haram untuk punya sembahyang di makam Di kubur Begitu juga Sembahyang yang Mana di dalam Masjid itu ada kubur Atau sembahyang menghadap kubur itu hukumnya haram Itu bukan diharamkan oleh Wahabi Tapi mereka mengatakan itulah ciri-ciri Wahabi Sedangkan yang mengharamkan adalah Imam Syafi'i Rahimahullah Kerana kita akan jelaskan di sini Kita teruskan dulu Maka tuduhan Usman Muhammadi sama sekali tidak benar terhadap wahabi yang mana dia mengatakan orang wahabi tidak mengizinkan ziarah kubur kenapa ya saya katakan tuduhan Usman Muhammadi sama sekali tidak benar terhadap wahabi dan ianya merupakan satu fitnah menziarahi kubur dan amalan kuburi berbeza menziarahi kubur dan amalan kuburi berbeza kerana kuburi bukan bermaksud melarang ziarah kubur tetapi kuburi ialah amalan yang telah diharamkan oleh para ulama salafus saleh terutamanya Imam Syafi'i. Mungkin kerana kurang fahamnya Usman Muhammadi minta maaf kepada Usman Muhammadi supaya Allah semoga Allah memberi berkat kepadanya dan beri petunjuk dalam usia-usia dia Mengajak kepada Islam dan masyarakat umum ya, masyarakat kita juga mungkin kurang faham tentang istilah kuburi. Maka disangkanya istilah ini membawa maksud melarang ziarah kubur. Sedangkan apabila membincangkan kuburi Beliau menyeru Agar meninggalkan amalan-amalan bid'ah Yang syirik Yang berkaitan dengan kubur Syekh Muhammad Abdul Wahab Bila memperkatakan kuburi Bila menyeru supaya meninggalkan kuburi Kerana erti kuburi diantaranya Memuja Ataupun Mengangkat Orang-orang yang sudah mati melebihi sebagaimana yang dibolehkan di dalam syarak. Jadi mungkin Osman Muhammad ini tidak memahami masalah ini mungkin dan orang-orang tidak orang-orang awam -orang tidak memahami disangkanya kubur itu melarang orang pergi ziarah kubur sedangkan kubur artinya melarang orang galau kepada kubur atau mungkin terlaluan atau mungkin teruskan kalimah kuburi Kalimah kuburi ialah setiap perbuatan bid'ah yang dinasabkan kepada kubur. Itu di antara definisinya. Semua perbuatan bid'ah yang dinasabkan kepada kubur. Itu namanya kubur. Ini. Ia bermaksud sesuatu amalan atau kepercayaan yang membawa kepada pemujaan, pensucian dalam bahasa Arab mentakdis, memulihkan dan mencintai kubur serta roh orang yang mati, yakni mayat. Atau galau keterlaluan sehingga bertawasul dengan cara menyeru Meminta dan memohon berdoa kepada orang yang telah mati di kubur-kubur mereka Perbuatan supama ini dinamakan kuburi dan ia adalah merupakan syirik besar Tahu syirik besar? Dosa yang tidak akan diampunkan oleh Allah SWT kalau mati membawa syirik besar Kecuali dia tobat Tapi bagaimana nak tobat kalau dia tak tahu ini syirik besar? Saya katakan bahawa persoalan kubur ini kurang dipahami oleh masyarakat kita Boleh dikatakan hari-hari mereka buat amalan kuburi Contohnya, sembahyang lima waktu Kalau kita sembahyang di bekerja Setelah berdoa panjang Lepas doa panjang tu mereka tak nak tutup Mereka katakan Al-Fatihah Lepas Al-Fatihah baru doa yang kecil Doa yang pendek sebagai penutup Betul tidak? Panggil Pak Imam yang agak faham sikit Kita tanya Apa erti Al-Fatihah? Ucapan Al-Fatihah Kadang-kadang orang nak buka majlis Al-Fatihah Apa erti Al-Fatihah? Antum semua kena faham Erti Al-Fatihah Dia memberi maksud Ila hadaratil Mustafa Nabiina Wahabibina Washafi'ina apa lagi wa maulana siapa dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi aba'ana abaina wa ummahatina wa masyayihina artinya dan kepada arwah-arwah mak mak kita yakni mak nenek dan seterusnya bapa-bapa kita yakni bapa datuk dan seterusnya masyayih artinya guru-guru Termasuk wadi-wadi Maksudnya Menghadiahkan patiha Yang dia baca ini kepada orang-orang yang Sudah mati Kita dah bincang minggu lepas Imam Syafi'i mengatakan Menghadiahkan patiha kepada orang mati Sampai tu, tidak? Kalau dikatakan sampai, tak lempang Sampai tidak? Tak sampai Siapa mengatakan Imam Syafi'i? Jelas, tak Sampai? Jadi ciri-ciri orang Syafi'i Tentulah mengatakan tak sampai Sebab mereka mengatakan Yang merupakan orang berpahaman Satu pahaman bila Mengambil ciri-ciri pahaman itu Jadi ciri-ciri pahaman Syafi'i Sebenarnya mengharamkan Membaca Al-Quran untuk orang mati Tapi dia orang mengatakan ini ciri-ciri wahabi terbalik Mereka mengatakan ciri-ciri wahabi Mengharamkan membaca Al-Quran untuk si mati Sebenarnya yang mengharamkan Wahabi atau Syafi'i Syafi'i kalau dikatakan jahilnya mereka marah pula Katanya kalimah kalimani Kalimah ini tidak bagus Rasulullah ni kalau berdakwah kalimah ni apa, Kotor, kasar, tak berakhlak Tak beradab, tidak ada Adab dakwah, tak ada adab khilafiyah Jadi dituduhkan kepada